Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ma taufiqi illa billah. Alhamdulillah pada hari ini kita akan membincangkan tentang apa? Tentang perjanjian damai yang kita panggil sebagai bai'ah. Bai'ah al-aqabah yang pertama dan yang kedua. Kita mula dengan bai'ah al-aqabah yang pertama. Dalam bahasa Arab kita panggil bai'atul aqabah al-ula. Dan dari segi definisi, kalau kita boleh sebut bai'ah merujuk kepada perjanjian taat setia di antara orang Islam dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana di sana ada satu lagi perjanjian yang kita tak panggil perjanjian taat setia, ia merupakan perjanjian damai. Jadi perjanjian damai yang dimaksudkan di sini ialah perjanjian yang dimaterai antara dua pihak yang bersengketa. Contoh orang Islam dengan orang-orang kafir Mekah sebagai contoh. Dan mereka ini ialah golongan yang kita panggil sebagai golongan penentang agama, penentang Islam. Jadi apabila mereka menentang Islam, mereka nak buat perjanjian dengan Nabi, maka perjanjian itu dipanggil sebagai suluh. Sad lam ha, suluh. Dan yang paling terkenal suluh Al-Hudaybiyah yang berlaku pada tahun 6 Hijrah. Antara orang kafir Mekah dengan baginda Nabi dan para sahabat. Tapi yang kita bincang hari ini ialah bai'ah yang bermakna janji setia, antara baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan orang-orang Islam sendiri. Pada tahun yang dijanjikan, seramai 12 orang lelaki daripada Madinah, pada masa itu masih dipanggil Yasrib. Mereka datang ke mana? Mereka datang ke Mekah untuk buat haji. Maknanya peristiwa ini berlaku pada musim haji. Musim haji kita tahu, kalau sekarang musim haji bermula daripada bulan haji ialah bulan Syawal. Kalau orang nak niat buat haji pada bulan Syawal dah boleh dah. Tetapi tak ada orang nak niat pada bulan Syawal. Takkan nak pakai ihram berapa lama, nak tunggu sampai ke wukuf, melainkan dia datang untuk buat umrah. Dia tak niat haji, dia datang dengan niat umrah. Kemudian dia selesai umrah, dia tunggu sampailah hari wukuf, baru dia niat haji, tu boleh. Daripada bulan Syawal dia boleh datang. Tapi kebiasaan di Saudi, jamaah haji akan mula sampai daripada bulan Zulkaidah, supaya tidak terlalu lama. Sebab haji tu pada 10 hari bulan, wukuf pada 9 hari bulan. Kita akan puasa Arafah nanti pada 9, mana hari Isnin depan. Macam ni lah, bulan Zulhijjah ni 10 yang terbaik dalam sepanjang tahun. Even kalau kita banding dengan Ramadan pun, Ramadan kelebihan pada 11 malam. Kerana adanya Lailatul Qadar, 10 malam terakhir terbaik. Ashrul awakhir min Ramadan. Tapi ashrul awail min Zulhijjah sekarang. Ini yang terbaik. Kita penuhi dengan puasa, kita penuhi dengan selawat, zikir, baca Quran, majlis ilmu, apa saja tentang sedekah, menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa. Bukan sekadar berbuka puasa pada bulan Ramadan, tapi juga berbuka puasa pada 10 pada 9 awal Zulhijjah. Sebab 10 hari bulan kita tak puasa, kita nahar, yaumun nahar, kita menyembelih. Okey, jadi tahun yang dijanjikan seramai 12 orang lelaki, golongan rijal daripada kalangan orang Yasrib datang. 10 orang daripadanya Khazraj. Daripada 12 itu 2 saja Aus. Yang 10 lagi daripada Khazraj. Jadi mereka ialah As'ad bin Zurarah. Ini ketua kampung, tuan-tuan. Ini tok 4 lah kita panggil. As'ad bin Zurarah. Kemudian ada Auf dan Mu'az. Kedua-duanya anak Al-Haris. Jadi maknanya Auf bin Al-Haris dan Mu'az bin Al-Haris. Kemudian kita ada Rafi', Rafi' bin Malik. Rafi' bin Malik, bin Malik. Kemudian kita ada Zakwan bin Qais, Ubadah bin As-Samit. Ni pun antara pemimpin besar di kalangan Khazraj. Ubadah bin Samit. Jadi Ubadah bin Samit ni nanti dia jadi ketua orang-orang Khazraj. Kalau Aus kita ada Ubadah bin, kita ada kita panggil, ada Ubadah bin Samit, bukan. Ini salah seorang pemimpin, tapi nanti dia hijrah ke Baitul Maqdis. Dia menjadi qadi di Baitul Maqdis, Ubadah bin Samit. Yang Ustaz masukkan tadi ialah Sa'ad bin Ubadah. Bukan Sa'ad bin Ubadah. Ubadah bin Samit. Kemudian Yazid bin Sa'labah, Al-Abbas bin Ubadah, Uqbah bin Amir, dan Qutbah bin Amir. Ini pun dikatakan adik-beradik, Uqbah dan Qutbah bin Amir.
Kesemua mereka daripada Khazraj. Manakala daripada Aus ialah Abul Haitham, ya, dan seorang lagi ialah, ya, Tayyihan, At-Tayyihan, ya, bin At-Tayyihan, ya. Abul Haitham bin At-Tayyihan dan Uwaim bin Sa'idah, ya. Jadi dua sahaja daripada kalangan Aus, yang lain adalah daripada Khazraj. Mereka berjumpa dengan Nabi di Aqabah. Aqabah maknanya di Mina. Ya, sudah tentu mereka berada di sana pada, ya, 10, 11, 12 dan 13. Ya, 10 ialah hari raya Aidiladha. Ya, jadi masa itu belum ada hari raya Aidiladha, belum ada lagi. Tapi haji sudah dilakukan mengikut syariat Nabi Allah Ibrahim. Walaupun sudah ada, kita kata apa, dah ada apa istilahnya, ya. Mereka sudah mencampur adukkan antara amalan sahih daripada Nabi Allah Ibrahim dalam nusuk, ya, haji ataupun manasik haji dengan campur gaul, ya, campur baur dengan benda-benda lain. Contoh kita kata sepatutnya wukuf di Arafah, mereka telah tukar. Ya, orang Mekah dan kebanyakan jemaah haji telah tukar. Ya, wukuf bukan di Arafah, mereka sudah wukuf di Muzdalifah. Sebab bagi mereka apa kita panggil, ya, Arafah bukan tanah haram. Memang betul. Arafah bukan tanah haram. Tanah haram ialah Muzdalifah, Mina dan juga Makkah. Ya. Tetapi syariatnya bila Allah perintah wukuf di tanah halal lah, ya. Sebab ibadah ni kita tak boleh reka sendiri, ya. Dia sesuatu yang bersifat ya, ta'abbudi saja. Ya, dia maknanya kalau begitulah. Ya, jadi kita ta'abbud saja, kita patuh saja, ya. Kita tidak kita panggil, ya, kita tak ada ruang untuk manusia, ya, untuk berhujah, ya, mengatakan bahawasanya mengapa kita wukuf di Arafah sedang Arafah adalah tanah halal. Patutnya kita wukuf di Muzdalifah, ya. Jadi mereka telah mengubah tempat lokasi mengerjakan wukuf semata-mata kerana berdalil, ya, menggunakan akal, menggunakan hujah akli semata-mata, ya, akliyah, bahawasanya tanah haram itu ialah Muzdalifah, bukannya Arafah, ya. Jadi mereka telah tukar. Mereka tawaf di Kaabah, ya, tapi tawaf dalam keadaan sudah bertelanjang pula, ya, dengan bersiul, dengan bertepuk tangan, ya, dengan bernyanyi, ya. Sudah tentu ini bukan syariat Nabi Allah Ibrahim. Begitu juga ketika mereka melakukan korban mereka kerana berhala, kerana Al-Lata, Al-Uzza, kerana Manat, kerana Hubal, kerana Isaf, ya, kerana Na'ilah, ya. Jadi sudah tentu ini bertentangan dengan konsep tauhid, ya. Jadi konsep tauhid adalah mengesahkan Allah. Apa saja kita buat semata-mata kerana Allah, lillahi ta'ala, bukan kerana yang lain, ya. La syarika lahu, ya, wa bidzalika umirtu ana minal muslimin. Jadi maknanya kita tahu perintah Allah seperti mana dalam suratul An'am, ya, ayat 162, 163, ya, cerita tidak ada sekutu bagi Allah. La syarika lahu, tidak ada sekutu baginya, ya. Dan aku diperintahkan semata-mata untuk menjadi orang-orang yang menyerah diri kepada Allah. Jadi oleh kerana itu, ya, kita tahu bahawasanya mereka ini datang untuk buat haji mengikut syariat Nabi Allah Ibrahim, ya. Tetapi cuma sudah bercampur aduk dengan apa kita panggil, dengan kekufuran, ya, dengan kesyirikan dan seumpamanya, ya. Jadi Nabi datang, ya, mengajak mereka untuk menerima Islam, ya. Maknanya mengesahkan agama Nabi Allah Ibrahim, memperbetulkan balik, mengajak manusia kembali ke jalan yang betul, ya, jalan yang lurus. Seperti mana agama Nabi Ibrahim dipanggil agama Hanif. Golongan yang berpegang dengan agama Hanif kita panggil golongan Hunafa. Ya, golongan Hunafa ni maknanya golongan yang berpegang dengan ajaran asal Nabi Allah Ibrahim. Ya, sebab Nabi Ibrahim itu kana hanifan muslimah. Seperti mana disebut dalam surah Al-Baqarah, ya, ayat yang ke-67. Ya, makana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan. Bukanlah Ibrahim itu seorang Yahudi atau Nasrani. Walakin akan tetapi kana Nabi Ibrahim itu hanifan, seorang yang lurus, ya, beragama lurus, musliman, dan seorang yang menyerah diri kepada Allah. Wa makana minal musyrikin, dan Allah nafikan Ibrahim itu daripada kalangan musyrikin. Sebab orang musyrikin kata Ibrahim, ya, mereka agama Ibrahim, Allah nafikan. Orang Yahudi Nasrani kata mereka agama Ibrahim, Allah nafikan. Ya, kerana Ibrahim itu, ya, apa dia? Kana hanifan muslimah. Adalah seorang yang hanif, yang beragama lurus, ya, dan muslimah, ya, yang muslim. Jadi oleh kerana itu apabila kita menyebut tentang agama Nabi Ibrahim, ya, adalah agama tauhid, ya, itulah yang dibawa kembali oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi
inilah ya yang didakwahkan oleh baginda dan diterima oleh 12 orang ya di kalangan nuqaba ya, di kalangan pemimpin-pemimpin kaum tadi ya, dan mereka datang daripada dua kabilah, yakni Khazraj 10 orang dan Aus 2 orang ya. Semua mereka ya datang ya untuk buat haji, dan mereka memperbaharui keislaman dan berbai'ah dengan bai'atun nisa. Ya, bai'atun nisa ni dipanggil bai'ah ya perempuan kerana tidak mengandungi persoalan peperangan, tak ada. Ya, tak ada lagi perintah untuk berperang mempertahankan nabi ya. Jadi oleh kerana itu dipanggil juga bai'atun nisa, mana bai'ah untuk perempuan. Ya, sebab perempuan tak ada perintah untuk melakukan terlibat dalam jihad perempuan. Ya, jihadun nisa ialah al-hajj wal umrah. Ya, seperti mana dalam hadis Aisyah, bila Aisyah tanya kepada Nabi, Nabi jawab. Ya, dalam hadis yang sahih ya, Nabi kata untuk orang perempuan ni ya cukup dengan al-hajj wal umrah, haji dan umrah. Ya, orang lelaki yang kena turun ke medan jihad. Tapi tidak bermakna perempuan tak boleh turun ke medan jihad, tapi bukan sebagai frontliners, sebagai barisan hadapan ya. Mereka menjadi seperti mana Aisyah, seperti mana Ummu Sulaim ya, mereka membantu merawat ya prajurit yang cedera ya, menyediakan makanan minuman ya, dan memberikan semangat kepada orang-orang lelaki ya daripada belakang. Jadi itulah yang mereka lakukan ya. Kemudian bai'atun nisa ini kerana perang belum difardukan lagi. Mereka berbai'ah untuk tidak mensyirikkan Allah. Jadi lebih kepada akidah. Ya, tak boleh syirik kepada Allah. Ya, la syarika lahu. Ya, jadi mereka menyembah ilahan wahidan, ya, Allah yang satu. Tidak mencuri, ya, tidak melakukan zina, ya, tidak membunuh anak. Ya, la taqtulu auladakum khasyata imlaq. Ya, seperti mana dalam surah dalam suratul Anfal. Ya, jangan kamu membunuh anak-anak kamu. Ya, la taqtulu auladakum, dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu khasyata imlaq, kerana bimbang miskin. Ya, sebab anak ramai nanti tak cukup duit nak bagi makan. Ya, nahnu narzuquhum, kerana Allah kata kami yang merezekikan mereka. Anak-anak kamu tu kami yang bagi rezeki kepada mereka. Wa iyyakum, begitu juga kamu, kami juga bagi rezeki. Ya, jadi inna qatlahum, sesungguhnya membunuh mereka, yakni anak-anak kamu itu, ya, kana khita'an kabira. Ya, ia adalah satu kesalahan yang besar. Jadi Allah tegur, tak boleh nak wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Itu semua disebut oleh Allah dalam suratul Anfal. Ya, jadi kalau kita tengok dalam suratul Anfal, ya, jadi kebanyakan ayat-ayat tu daripada ayat yang ke-20 berapa tu, 27, 28, ya, 28, 29, ya, la taqrabuz zina 32, ayat 32, ya, jadi sebelum tu ayat 31 ialah jangan bunuh anak-anak kamu kerana bimbang, takut miskin, ya, tak boleh juga. Kemudian tidak sengaja mengada-ngadakan fitnah di antara tangan dan kaki mereka, seperti buat pengakuan palsu, tak boleh. Ya, tak boleh berkhianat, la takhunu, ya, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum, tak boleh. Ya, mengadakan fitnah, berkhianat, tak boleh. Ya, dan tidak mengingkari Rasulullah dalam perkara kebaikan. Jangan ya ingkar ya kepada nabi, jangan mukhalafah dengan perintah nabi. Sekiranya mereka melaksanakannya, maka mereka akan mendapat syurga. Mana kalau mereka patuh, ya, mereka tidak syirik, ya, la tusyrik billah. Kemudian mereka tidak mencuri, ya, kemudian tidak la taqrabuz zina, la taqtulu auladakum khasyata imlaq, ya, tidak mengadakan fitnah dan sebagainya. Kalau mereka tidak ingkar perintah Allah dan Rasul, jadi balasan mereka fajazauhum, ya, fajazauhumul jannah. Maka jazaohum, balasan, ya, bagi mereka adalah kebaikan yang terbaik. Apa kebaikan yang terbaik itu? Al jannatu. Ya, tidak ada lain. Ya, laisa lahu jaza illal jannah. Tidak ada bagi mereka ini, ataupun tidak ada baginya balasan melainkan syurga. Seperti mana hajjul mabrur lah, ya, al hajjul mabrur sama juga. Ya, al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji mabrur itu tidak ada baginya melainkan syurga. Ya, jadi sekiranya mereka menyeleweng, kalau mereka mukhalafah, ya, menyeleweng, tersasar daripada apa yang mereka bai'ahkan, ya, butiran tadi, the details of the bai'ah, maka perkara tersebut terserah pada Allah.
Ya, Allah yang boleh mengampun. Ya, Allah boleh mengampun dan Allah juga boleh menyiksa. Ya, Allah boleh mengampun. Ya, Allahu yaghfiru lakum. Ya, wa yu'adzibukum. Allah boleh ampun kalau Allah nak, ya. Apa ni, masya-Allah, ya, apa yang Allah kehendaki, dan Allah juga boleh mengazab. Semua ini berdasarkan kehendaknya. Ya, ini adalah bai'ah Aqabah yang pertama. Selepas itu, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantar Mus'ab bin Umair. Kita tahu Mus'ab seorang lelaki, ya, yang berwajah seiras Nabi. Kerana Mus'ab, ya, dia punya apa? Dia punya moyang, ya, adalah adik-beradik dengan moyang Nabi. Moyang Nabi, ya, moyang Nabi yang pertama ialah Hashim. Ya, moyang Nabi yang kedua ialah Abdul Manaf. Abdul Manaf tu, moyang Nabi yang kedua, dia adik-beradik dengan Abdul Dar. Abdul Dar abang dia. Abdul Dar abang, Abdul Manaf ialah adik. Patutnya Abdul Dar itulah yang pegang jawatan Datuk Bandar ataupun Gubernur Mekah, ya. Tetapi kerana dari segi keterampilan, dari segi karisma, ya, Abdul Manaf lebih tertonjol, maka dia bagi laluan pada Abdul Manaf. Jadi Abdul Dar itu patutnya dialah, ya. Dan beliau sayang sangat pada Abdul Manaf ni, sehingga bila dia berkahwin dapat anak, dia namakan Abdul Manaf juga. Abdul Manaf nanti kahwin dapat anak nama Hashim. Hashim dapat anak nama Umair. Umair dapat anak nama Mus'ab. Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair bapa dia. Umair bin Hashim. Hashim datuk dia. Ni Hashim lain, ya, bukan Hashim yang Nabi, bukan moyang Nabi. Hashim bin Hashim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf bin Abdul Dar. Abdul Dar dia beradik dengan Abdul Manaf, ya. Jadi tak pelik kalau Mus'ab bin Umair dari segi wajah ada iras-iras wajah Nabi. Malah ketika perang Uhud, ketika Mus'ab dibunuh, ya, oleh Ibnu Khami'ah, ya, beliau mengatakan bahawasanya aku dah bunuh Muhammad. Qataltu Muhammadan, aku dah bunuh dah. Sedangkan dia bunuh Mus'ab bin Umair yang wajahnya seiras, ya, wajah Nabi. Jadi para sahabat mula gelisah dan ada yang berpatah balik, ya, melarikan diri, berundur balik ke Madinah. Ya, sehingga apabila dilihat oleh Ummu Aiman, ya, Ummu Aiman salah seorang daripada ibu susu Nabi dan juga merupakan kakak angkat atau ibu angkat Nabi, ya, yang memelihara Nabi, membesarkan Nabi sejak daripada kewafatan mak Nabi Aminah pada usia Nabi 6 tahun, dia yang besarkan Nabi sampailah Nabi berkahwin. Ya, ketika Nabi berkahwin dengan Khadijah, ya, Ummu Aiman dibebaskan. Tidak lagi menjadi seorang hamba tapi menjadi maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamba yang dibebaskan, ya, Ummu Aiman. Jadi itulah, ya, kalau kita nak sebut tentang para sahabat, ya, yang terlibat di dalam peperangan. Mus'ab antaranya. Sebelum, ya, daripada Islam memfardukan ataupun membenarkan peperangan, Mus'ab dihantar. Ya, jadi beliau Mus'ab bin Umair, kalau kita tengok Mus'ab bin Umair Al-Abdari. Al-Abdari, ya. Abdari maknanya daripada Bani Abdul Dar. Jadi Al-Abdari. Ya, jadi Abdul Dar ringkasannya Al-Abdari, ya. Jadi Abdul Dar ni adalah moyang, ya, moyang yang kedua, ya, kepada Mus'ab bin Umair, sama seperti Abdul Manaf, moyang kedua. Nabi punya second great grandfather, ya. Jadi Abdul Manaf tu sama dengan adik-beradik dengan Abdul Dar, ya. Jadi Nabi Bani Abdul Manaf, ya, dia Bani Abdul Dar. Dan Abdullah bin Ummi Maktum, ya, kemudian kita tahu Abdullah bin Ummi Maktum, beliau adalah sepupu sebelah ibu Khadijah, ya. Jadi mak Khadijah, ya, jadi sepupu sebelah mak Khadijah, ya. Jadi mak Khadijah daripada kita panggil, ya, beliau punya sepupu, ya, sebelah ibu, ya, yakni Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi ada hubunganlah Abdullah bin Ummi Maktum dengan Khadijah dan dengan Nabi. Tugas mereka ialah membacakan Al-Quran, ya, dan memahamkan agama Islam kepada penduduk Yathrib. Mus'ab tinggal bersama salah seorang yang berbai'ah, ketua kampung tadi, ya, yakni As'ad bin Zurarah, yang dikuniahkan Abu Umamah. Ya, jadi Abu Umamah ni adalah kita panggil, ya, adalah anak dia lah, ya, salah seorang anak As'ad bin Zurarah, ya, Abu Umamah, dan beliau menjalankan dakwah, ya, Mus'ab menyeru orang-orang Aus dan Khazraj, ya, yang lain kepada Islam, tapi tinggal di rumah ketua kampung. Mana ketua kampung dah masuk Islam. Pasal 12 orang tadi kan diketuai oleh As'ad bin Zurarah. Ya, bila Mus'ab datang dengan Abdullah bin Ummi Maktum pun tinggal di rumah dia. Jadi ketika berada di taman bersama As'ad, ya, salah satu daripada taman, ya,
Sa'ad bin bin Mu'az, ya, ini ketua Aus, berkata kepada sepupunya Usaid, ya, Usaid bin Hudair, bukan Khudair itu, ya, Hudair, ya, Usaid bin Hudair, bukan kha tapi ha, ya, hak pedas, Hudair, daripada perkataan hadir, ya, isim tasghirnya Hudair. Kena belajar bahasa Arab sikitlah tuan-tuan, ya. Ustaz selalu sebut dalam mana-mana kelas pun, tuan-tuan tak peduli kita punya background, ya, kita ni engineer by profession ke, accountant ke, itu ilmu keduniaan kita yang kita guna pakai untuk bekerja, ya, yang of course, ya, menjadi amal soleh kita mudah-mudahan. Tetapi, ya, basic Arabic language, ya, jadi maknanya dia punya grammar, ya, dia punya vocabulary kena belajar, ya. By hook or by crook kena belajar tuan-tuan. Sama ada belajar secara online, ya, tengok YouTube ke, ya, pakai apa pun kaedah gunalah tuan-tuan, ya. Sebab kebanyakan orang kita Melayu ni cerdik-cerdik, ya. Boleh belajar engineering, boleh belajar accountancy, ya, boleh belajar sains, ya, macam-macam belajar, ya. Takkanlah bahasa Arab kita tak usaha untuk memahami. Memanglah challenging, ya, memahami bahasa Arab, tapi perlu tuan-tuan. Sebab bila kita bincang agama, ya, bincang hadis, bincang Quran, oh itu lagi kena pakai banyak bahasa Arab. Pemahaman kita, ya, tak perlu tinggi-tinggi sangat, tapi basic understanding tu kena ada. Supaya bila kita sebut macam tadi kan, ya, dia sebut Al-Abdari, kita tak tahu, ya, itu kaedah, ya, untuk short form. Abduddar dipanggil Al-Abdari. Abduddar Al-Abdari, ya. Jadi macam mana kita ada kaedah dia dalam bahasa Arab, ya. Kemudian tadi kita sebut Usaid. Usaid ni ialah kalau dia ada abang, nama Asad. Asad tu singa, ya. Jadi Asad, ya. Kalau adiknya Usaid. Macam mana tahu? Sebab memang itu kaedah dalam bahasa Arab, bila ada satu nama kita ada tasghir dia. Kalau Asadun jadi Usaidun, ya. Seperti mana cucu Nabi Al-Hasan, Al-Hasanu dia jadi Al-Husain, Al-Husain, ya. Hasan jadi Husain, ya. Kalau kita Umar, ya, jadi Umair, ya. Kalau ada Amir, Uwaimir, ya. Kemudian kalau Asad, Usaid. Kalau Hadir, Hudair, ya. Ini nama-nama dia tuan-tuan, ya. Ini menunjukkan bahawasanya ada berlaku tasghir di sini, ya. Maksudnya kalau dia ada abang, nama dia Asad, dia Usaid. Kalau dia abang nama apa? Nama Hadir, dia dipanggil Hudair. Ini dipanggil isim tasghir. Ya, cara nak buatnya ada kaedah lah. Ya, itu kena belajar bahasa Arab sikit lah. Ya, Ustaz sebut secara touch and go je tuan-tuan. Ya, tak sempat nak cerita detail tu, tuan-tuan kena hadir kelas pada setiap hari Sabtu lah. Ya, kita ada kelas Quranic Arabic. Jadi tuan-tuan kena hadir lah, ya, join grup tu, dan tuan-tuan boleh banyak manfaat daripada kelas-kelas macam tu, ya. Mungkin sebahagian besar dah tahu, tapi mungkin ada yang tak tahu, boleh join lah, ya. Quranic Arabic, kita buat kelas Quranic Arabic, bukan bahasa Arab, bukan spoken Arabic, bukan, ya. Tapi dia Quranic Arabic, ya. Kalau spoken Arabic itu apa kita panggil modern standard Arabic, MSA dia panggil, ya. Itu yang orientalis saja, ya. Macam orientalis saja di apa kita panggil di ya, di istilah Montreal, ya, di Kanada sebagai contoh. Dia di McGill, ya, Institute of Islamic Studies di McGill, ya, di Montreal, Kanada, ataupun di universiti lain lah, ya. Sama ada di Cambridge ke, ataupun di SOAS, ya, School of Oriental and African Studies, University of London, ya. Ataupun di di Temple University di Amerika, ya, ataupun di tempat-tempat lain lah, ya, UCLA sebagai contoh, ataupun USC, ya, di California. Jadi ada Department of Arabic Language, ya. Kebanyakan yang diajar adalah modern standard Arabic, ya. Tapi yang kita ajar ialah Quranic Arabic, ya, yang orientalis panggil classical Arabic. Kita tak panggil classical. Sebab classical menunjukkan Quran tu dah dah expired, ya, classical dah. Jadi sekarang kita tak pakai classical dah, ya. Kita panggil dia Quranic Arabic, ya. Dia bukan modern standard Arabic, ya. Tetapi ia adalah bahasa yang sentiasa hidup, segar, ya, dia evergreen. Zaman Nabi pun boleh pakai, zaman sahabat pun boleh, zaman tabi'in, zaman sekarang sampailah hari kiamat pun kita boleh guna pakai, ya. Kita panggil sebagai Quranic Arabic, ya. Jadi tuan-tuan boleh hadirlah, ya, kelas setiap hari Sabtu, ya. Sebahagian tuan-tuan pun mungkin dah hadir kelas tu. Jadi teruskan, ya. Kita sudah berada pada bulan yang keempat rasanya, baru bulan 4. Tapi tuan-tuan boleh tengok baliklah,
video-video lama, ya. Cuba kita belajar. Jadi kita gunakan medium English dan Malay, tuan-tuan, ya. Jadi lebih mudah, ya, tuan-tuan, untuk memahami, ya. Jadi kita kurang gunakan istilah-istilah bahasa Arab, ya, kecuali vocabulary dalam bahasa Arab lah pasti, ya. Tapi kita gunakan bahasa yang contemporary, yang supaya tuan-tuan dan puan-puan yang ada background bahasa Inggeris lebih mudah faham. Itu sedikit kalau Ustaz boleh mencelah, ya. So balik pada cerita tadi, ya. Siapa dia? Usaid bin Hudayr. Ni sepupu kepada Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az adalah ketua orang-orang Aus. Kalau Sa'ad bin Ubadah, ketua orang-orang Khazraj. Tuan-tuan salib, ya. Sa'ad bin Ubadah ketua Khazraj. Sa'ad bin Mu'az ketua Aus. Dua-dua dekat-dekat, tuan-tuan. Dua-dua Sa'ad. Yang tadi Ustaz tersilap tadi, ya, itu adalah Ubadah bin Samit. Jadi tertukar Sa'ad bin Ubadah dengan Ubadah bin Samit. Ya, Ubadah bin Samit itu adalah qadi besar, ya, di Masjid Aqsa, di Al-Quds, di Jerusalem, ya. Itu nanti zaman Saidina Umar. Ya, beliau telah dilantik, ya, menjadi qadi, ya, menjadi judge, ya, untuk mahkamah syariah yang ada di sana. Dan beliau juga seorang alim, tuan-tuan, ya. Sebab tu dia boleh jadi qadi. Nak jadi qadi ni kena alim lah, min ulama'i, ya, sahabah, daripada kalangan scholars, ya, di kalangan companions of Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sa'ad bin Mu'az ketua, beliau ada sepupu namanya Usaid bin Hudayr. Kenapa kamu tidak pergi berjumpa dua orang lelaki itu yang datang untuk memperbodohkan orang-orang lemah di kalangan kita? Kamu halang dia daripada berbuat demikian, ya. Jadi Sa'ad bin Mu'az, ya, dia berkata kepada sepupunya. Usaid pergi mendapatkan mereka berdua. Mereka berdua siapa dia? Ya, siapa lagi selain daripada Mus'ab bin Umair dan Abdullah bin Ummi Maktum, ya, yang salah seorang sahabat Nabi yang buta, ya. Disebut, ya, di dalam Al-Quran tentang dia lah, ya, tentang apa kita panggil, ya, abasa wa tawalla anja'ahul a'ma, ya, Nabi bermuka masam, ya, abasa wa tawalla, dan berpaling, ya. Anja'ahul a'ma, ketika mana datang kepada baginda al-a'ma. Al-a'ma ni mana orang buta, ya. Dan orang buta itu, ya, adalah Abdullah bin Ummi Maktum yang merupakan sepupu Khadijah melalui ibunya tadi, ya. Kemudian datang Usaid bin Hudayr, ya. Apabila As'ad melihat kedatangan Usaid, beliau berkata kepada Mus'ab, dia bagi amaran dulu. Ini adalah salah seorang pemimpin kaum, Usaid bin Hudayr, seperti mana Sa'ad bin Mu'az tadi. Dia datang untuk menemuimu, berlaku benarlah terhadap Allah mengenainya. Berlaku benar, ya, berlaku benar, ya. Kena cakap benar, ya. Qulil haqqa walau kana murran. Berkata benarlah kamu walaupun ianya pahit, ya. Jadi dia datang untuk menemui kedua-dua sahabat Nabi yang menjadi pendakwah tadi. Bila Usaid berdiri di hadapan As'ad dan Mus'ab, Usaid berkata, apakah yang menyebabkan kamu berdua datang untuk memperbodohkan orang-orang lemah di kalangan kami? Sebab orang tak tahu cerita ni, tuan-tuan, ya. Dia tak tahu cerita. Jadi ketidaktahuan dia tu, kejahilan dia tu merupakan musuh dia, ya. Jadi maknanya kalau dia tahu, dia takkan bercakap begitu. Dia tak tahu mesej lagi. Dia dengar-dengar orang cakap macam kita lah, ya. Fakta kita tak tahu, ya. Jadi kita panggil, ya, kalau dia tahu maka sudah tentu, ya, dia tidak akan berkata demikian. Jadi dia tanya, pasal apa kamu berdua datang, ya, dan kamu memperbodohkan, ya, orang-orang lemah di kalangan kami, mustada'afin di kalangan kami, ya, ad-du'afa di kalangan kami. Apakah kamu berdua mempunyai hajat yang tertentu? Biasanya orang buat mesej ni ada hajat, nak jadi raja, nak kumpul harta, ya, nak minta supaya dia dijadikan sebagai pemimpin, ya, jadi sebagai orang besar dan sebagainya, ya, mesti ada hajat. Mus'ab berkata, boleh kamu duduk dan dengar apa yang ingin aku terangkan, ya. Boleh tak bagi, ya, macam kita tengok orang peniaga jalanan lah, tuan-tuan, ya. Kita makan di restoran dan sebagainya, di gerai, ya, biasanya restoran nanti dia tak ada benarkan masuk, kan. Tapi kalau di gerai dia datang, dia kata, cik, ya, boleh bagi saya 2 minit aja, 2 minit je, cik, ya. Kita takkan tak bagi orang nak cakap, kan. Kita pun, ya, silakan 2 minit, ya, dia pun cakap, ya. Baru seminit dia cakap, kita dah beli barang, ya. Sebab barang tu berkualiti. Betul, memang sebab banyak barang yang dijual memang berkualiti, tuan-tuan, ya, harganya munasabah dan barang tu berkualiti, ya. Jadi Ustaz ada pengalaman, tuan-tuan, ya, cerita pengalaman lah, ya. Jadi ada
ada seorang lelaki ni, ya, dia jual apa kita panggil, dia panggil pictorial map, tuan-tuan. Pictorial map, ya, dia map, ya, dia pictorial, ya, dalam bentuk macam kartun sikitlah, ya. Jadi dia bukan macam kita selalu beli tu yang apa kita panggil, ya, yang proper punya, ya. Ada dia punya ada dia punya latitude dengan longitude dia, ya. Jadi memang nampak proper lah, ya, dia punya apa kita panggil, ya, ada dataran tinggi, rendah, apa semua. Tapi yang ini, tuan-tuan, memang untuk kanak-kanak, for children, pictorial map for children, ya. Jadi gambar-gambarnya tu nampak menarik, ya. Tapi lokasinya betul, ya. Kalau Amerika tu ditunjuk lah, New York dekat mana, LA di mana, San Francisco di mana, ya, Alaska dekat mana. Kemudian ditunjuk aktiviti pertanian ataupun aktiviti ekonomi dia, ya. Dia punya socio-economic activities dia ditunjuk di mana ada apa kita panggil, ya, ada oil rig, ya, tempat apa kita panggil, minyak, ya, kawasan pertanian, binatang apa yang ada, dan very interesting, tuan-tuan, semua tempat, ya, semua benua-benua ni, Australia, New Zealand, tunjuk Asia, China, Afrika, ya, gurun ditunjuk, ya. Jadi kita ingat, tuan-tuan, ya, dan harganya sangat murah, ya. Kalau tak salah Ustaz, mungkin, ya, harganya hanya RM20 pada masa tu. Ya, ini tahun 90-an lah kita kata, ya. Awal tahun 90-an. Ya, jadi maksudnya dia, dan tak pernah jumpa benda tu di kedai. Ya, dan harganya sangat berpatutan kita beli. Dan Ustaz simpan sampai sekarang. Kita banyak dapat manfaat, ya, daripada ni, ya, lokasi-lokasi. Ya, sebelum Ustaz bawa jamaah pergi ke Balkan State, ya, ada 9, ada 10, ya, negara-negara tu, ya, kita dah study daripada peta ni. Of course kita study daripada Google Map, ya, study daripada buku peta yang yang proper kan. Tapi ini kita mudah ingat, tuan-tuan, sebab digarap dengan cara supaya budak-budak boleh faham. Ya, kita yang bukan budak-budak lagi senang faham, tuan-tuan. Ya, menarik dengan gambar, dengan colouring dia, ya, dengan dia punya pandailah, tuan-tuan. Ya, jadi benda tu manfaat sampai sekarang. Ya, bukan setakat ustaz pakai, anak-anak pakai, cucu pun boleh pakai, tuan-tuan. Ya, nak bagi tahu kadang-kadang memang yang dijual tu berkualiti. Of course banyak yang tak berkualiti, ya. Tapi kita dapat manfaat. So kita minta masa. Kaedahnya, tuan-tuan, ya, apa dia, tuan-tuan? Bagi saya peluang, ya. Jangan cakap lama-lama. Bagi saya 2 minit. Bagi saya 3 minit, ya, untuk menerangkan. Kalau encik tak suka, tak apa, tak payah beli. Ya, cuba tengok Mus'ab. Jadi Mus'ab kata boleh kita duduk dulu, ya. Kamu duduk dengar apa yang aku akan terangkan. Sekiranya kamu setuju, kamu boleh terima. Nampak, tuan-tuan? Gentleman aja, ya. Sekiranya kamu benci, kami tidak akan melakukan apa yang kamu benci. Kami tak akan buat, tinggal. Ya. Selepas itu Mus'ab, ya, Mus'ab membacakan, ya, membacakan apa? Mus'ab membacakan beberapa ayat. Ya, Mus'ab bacakan beberapa ayat Quran kepadanya. Dia merasa elok agama Islam, ya, serta Allah memberikan hidayah kepada Usaid. Pasti yang beri hidayah tu Allah. Ya, innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya kau tak boleh nak bagi hidayah pada orang yang kau sayang. Sebab tu Nabi tak boleh nak bagi hidayah pada Abu Talib. Ya, ketika Nabi bersedih, ya, kerana Abu Talib tidak melafazkan syahadah secara apa kita panggil, secara verbal. Dia tak, ya. Dalam hati itu antara dia dengan Allah. Ya, sama ada dia beriman atau tidak, tapi dia tidak melafazkan. Bagi orang yang boleh bercakap, yang tidak bisu, ya, dia kena lafaz secara verbal. Ya, tapi tak. Jadi oleh kerana itu Nabi sedih, dan Allah turunkan ayat. Allah kata innaka lan tahdi Muhammad, innaka lan tahdi, sungguhnya engkau lan tahdi, sekali-kali you will never be able, ya, to make them believe in Allah the Almighty. Tak boleh, tuan-tuan. Nak buat dia percaya pada Allah the Almighty, itu bukan kerja kita. Kita dakwah saja, kita propagate saja the religion, tuan-tuan, ya, the message of Islam. Kita relay the message of Islam. Tapi sama ada dia akan jadi beriman atau tidak, itu kerja Allah. Ya, walakin, akan tetapi, ya, Allah yang bagi hidayah. Walakin Allah yahdi man yasha. Akan tetapi Allah lah yang bagi hidayah pada sesiapa yang Allah kehendaki. Ya, jadi ayat tu sebagai dalil bahawasanya kita hanya buat kerja saja. Wa ma alaika illa balagh. Tidak menjadi tanggungjawab kamu wahai Muhammad melainkan balagh. Balagh maknanya tabligh, menyampaikan saja. Ya, relaying the message, tuan-tuan. Ya, propagating the message of Islam. Itu saja, tuan-tuan. Jadi oleh kerana tu, ya, Mus'ab telah melakukan perkara yang betul. Ya, jadi maknanya dia bacakan beberapa ayat seperti mana Ja'far bin Abi Talib, ya, Ja'far bin Abi Talib,
apa ni, yang apa kita panggil, kita dah baca dulu ya, ketika mana dipanggil oleh An-Najasyi ya. Najasyi adalah apa ni, King of Eritrea ya, ataupun Ethiopia, negara Habasyah ya, ataupun Abyssinian Empire pada masa itu. Dia panggil apa ni, siapa ya, dia panggil Ja'far. Ja'far adalah jurucakap orang Islam, walaupun ketuanya adalah apa ni, Saidina Osman ya, tetapi jurucakap, spokesman-nya adalah Ja'far. Bukan kerana Saidina Osman tidak pandai berpidato ya, tetapi kerana apa tuan-tuan ya, kerana kita tahu ya bahawasanya Ja'far bin Abi Talib lah yang lebih mirip dengan Nabi. Beliau berwajah seirah Nabi macam Mus'ab ya, cara baca Qurannya, cara bercakapnya, perawakannya tuan-tuan ya, memang sebiji macam Nabi. Sebab tu Allah buat ya 6-7 orang yang hidup zaman Nabi, mereka macam Nabi ya. Kerana dulu kita tak ada social media macam sekarang, tak ada internet ya, tak ada Facebook, tak ada apa kita panggil ya, tak ada website nak tunjuk Nabi tu macam mana ya. Dan wajah Nabi tak boleh digambarkan, maksudnya tidak boleh dilukis ya. Kita boleh gambarkan cerita saja, verbally, tapi tak boleh apa kita panggil ya, dalam bentuk drawing tak boleh tuan-tuan ya. Lagi apatah lagi dalam bentuk fotografi, video dan sebagainya. Jadi oleh kerana itu, apabila Mus'ab yang jadi jurucakap untuk di Madinah ya, di Yasrib pada masa itu, dan Ja'far bin Abi Talib yang menjadi wakil Nabi di Habasyah, maka ya, macam mana Muhammad tu, kalau mereka tertarik dengan Mus'ab, dengan Ja'far pun sudah tertarik, ini kan pula ya, kita kata dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu sendiri. Itu jelas tuan-tuan ya. Jadi oleh kerana itu ya, dibacakan oleh Ja'far, baca surah Maryam sesuai ya, kerana orang-orang Nasrani ya, Najasyi dan para pemimpin apa ni, apa agamawan ataupun politik di kalangan apa ni, orang Habasyah pada masa itu ya, mereka beragama Nasrani ya. Bila cerita pasal Maryam ya, Maryam ni wanita suci, cerita pasal Isa alaihissalam, surah Maryam sesuai ya, sangat relevan dengan mereka, sehingga akhirnya Najasyi menangis tuan-tuan ya. Jadi apa ni, apa kita panggil ya, kamu melihat bagaimana apa mereka menangis ya. Mereka menangis tuan-tuan ya. Wa iza sami'u ma apa kita panggil, apabila mereka mendengar ya tentang baginda Nabi ya, apa yang dibacakan kepada mereka ya, maka mereka menangis ya. Apa ni, wa iza sami'u ma unzila ilaikum ya, maka apabila mereka mendengar apa yang dibacakan kepada kamu ya wahai Muhammad ya, kepada engkau wahai Muhammad ya, wa ma unzila ilaika, menangis mereka ya. Kita nampak pada mata mereka ya, apa ni, bergenang air mata, maknanya mereka mengetahui kebenaran Islam itu tuan-tuan. Jadi dalam bab Mus'ab bin Umair, ketika dia baca ya, yang pertama kita tahu ya, masyarakat Arab ni dia sangat kagum ya, dia impress dengan orang yang boleh bercakap dengan bahasa yang baik ya. Sebab itu golongan syu'ara ya, Quran pun sebut syu'ara, surah yang ke-26 dalam Quran ya. Nak tunjuk bahawasanya ada pengiktirafan daripada Allah terhadap orang yang baik bahasanya, ahli pidato ya, yang boleh menyampaikan Islam dengan baik. Sebab tu di kalangan sahabat Nabi pun ada syu'ara ya, syu'ara yang syariah compliant ya, macam Al-Hasan ya, Al-Hasan bin Sabit antaranya ialah Ka'ab bin Malik antaranya, yang diboikot selama 50 hari kerana apa ni, tidak menghadirkan diri dalam peperangan Tabuk, kita tahu ya, semasa musim panas, ketika buah-buah kurma sedang masak, kita akan baca nanti ya. Kemudian ada Abdullah bin Rawahah yang syahid dalam peperangan Mu'tah ya, setelah syahidnya Zaid bin Harisah dan Ja'far bin Abi Talib. Jadi mereka ni semua jurucakap ya, mereka ni adalah pemidato, handal berbicara. Sebab itu Sa'ad bin Mu'az sebagai Usaid bin Hudayr sebagai salah seorang pemimpin Aus, bila dengar kata-kata Mus'ab bin Umair, Allahu Akbar ya. Jadi dia tertarik ya, dibacakan pula kalam Allah, lebih-lebih lagi. Kalau dengan kalam manusia pun boleh tertarik, dengan kalam Allah sudah pasti ya. Kita mungkin kurang sebab kita tidak mempelajari bahasa Arab secara kita panggil secara detail ya. Kita tak belajarlah secara formal, tak belajar. Jadi kita tak boleh nak appreciate the beauty of Quranic language. Kita tak dapat tuan-tuan. Sebab tu saya kata by hook or by crook ya, whether you like it or not, tuan-tuan kena belajar ya. Walaupun di kita panggil dalam usia yang begini, tak ada masalah tuan-tuan ya. Dr. Yahya Maurice Bukhil ni adalah surgeon ya, daripada Perancis, yang diberi tanggungjawab untuk buat postmortem ya kepada mumia ya, kepada mamis yang telah ditemui di kita panggil ya, di kita panggil nama tempat tu ya, di Valley of the King. Valley of the King tu di Luxor
Ya, jadi mungkin apa kita panggil, ya, Sister Shima dengan Abang Syuib, ya, masa kita pergi ke Egypt dulu kita tak explore tempat ni lagi, ya. Tapi alhamdulillah lately dalam kita kata 5-6 tahun ke belakang ni, ya, kalau saya bawa jamaah pergi ke Mesir, kita akan pergi ke Valley of the Kings. Kita akan tengok tempat tu, ya, ada lebih daripada 73 mumia yang telah ditemui, ya. Termasuklah apa kita panggil bapa angkat Nabi Musa, ya, Ramses II, ya, kemudian abang angkat Nabi Musa, ya, Merneptah atau Merempetah, ya, termasuklah juga kita panggil Firaun kecil, ya, Firaun Firaun muda tu, ya, yang kita panggil Tutankhamun, ya, ataupun King Tut kita panggil, ya, Tutankhamun, dan ya banyak lagi lah, ya, yang kita temui, dan sebahagian sudah dikekalkan di situ, macam Tutankhamun masih berada di Valley of the King, tapi yang lain-lain, ya, sudah dibawa ke Cairo Museum, ya, the Museum of Antiquities, ya, di Cairo. Kita boleh tengoklah peninggalan Tutankhamun sebagai contoh, ya, dia punya barang-barang perkakas yang disemadikan bersama dengan Tutankhamun dalam dia punya chamber tu, dan chamber tu di basement bawah, tuan-tuan, sub basement dia. Kita boleh pergi ziarah tengok, ya, kebenaran apa yang mereka mumiakan, ya. Dan mereka bukan mummify manusia saja, mereka mummifykan juga binatang kesayangan, pet dia, kucing, ya. Ada juga yang dimumiakan ikan-ikan yang besar, krokodil, ya, dan sebagainya. Sebab memang apa kita panggil Nile River, ya, memang dipenuhi dengan giant crocodile, tuan-tuan. Ya, sebab tu ada Museum of Crocodile, ya, yang dimumifykan crocodile tadi. Kita boleh tengok, kita boleh ziarah sepanjang perjalanan. Kita naik naik kapal, ya, daripada Aswan ke Luxor ataupun dia ada wheel, ya, kita boleh singgah. Memang ada package dia, ya. Biasanya kalau ustaz bawa para jemaah, kita 4 hari 4 malam kita berada dalam kapal, kita ziarah daripada Aswan, tempat dibuat obelisk, ya. Obelisk ni adalah macam kalau tuan-tuan tengok di Washington DC tu, ya, dia ada obelisk dekat situ. Kalau di Paris juga kita tengok, ya. Dan di Paris tu dicuri oleh Napoleon Bonaparte, ya, ketika dia menjarah, ya. Dia datang, ya, dan dia colonize Egypt, ya. Maka salah satu benda yang dibawa balik ke Perancis, ya, dengan bersusah payah, ya, oleh tentera dia, oleh pengawal-pengawal dia, ialah obelisk tu, ya. Begitu juga obelisk yang ada di Istanbul, ya, dekat dengan ya, apa kita panggil tu, ya, dia punya tempat kuda tu lah, ya, tempat dekat dengan apa dia panggil istilahnya, ya, Sultan Ahmad Square tu, ya. Dia ada tempatnya, ada obelisk kat situ. Obelisk kat mana-mana dalam dunia, tuan-tuan, semuanya diambil daripada bukit, ya, dia tarah, dia potong, ya, daripada bukit-bukit di mana di Aswan. Kita ziarah tempat tu, kita boleh tengok kebenaran dia, tuan-tuan, ya. Dan begitu juga tempat-tempat lain lah, ya. Kalau kita tengok di Crocodile Museum, kita boleh tengok di Luxor, Valley of the Kings, ya, Valley of the Queen, ya, dan macam-macam lagi lah, ya, sejarahnya. Kebanyakan temple-temple yang paling besar di dunia lah, ya, di Luxor, ya, yang apa kita panggil, yang sangat menakjubkan, nak tunjuk, ya, zaman dulu ni orang hebat-hebat, tuan-tuan. Tetapi walaupun orangnya telah mati, dimumiakan, dia punya khazanah peninggalan tu masih ada, ya, dan terbukti apa yang Quran cerita tu benar, tuan-tuan, ya. Memang Quran ni benar, ya. Hudan, ya, apa kita panggil, Quran ni, ya, zalikal kitab la raiba fihi, tidak ada keraguan, la syakka fihi la raiba fihi, tidak ada keraguan dalamnya. Apa yang Quran sebut semua cerita benar, tuan-tuan. Tak ada cerita yang diada-adakan, tak ada, tuan-tuan, ya. Sebab tu dengan merujuk Quran sebagai sumber utama, ya, dan juga hadis-hadis Nabi, ya, kita akan dapat banyak belajar tentang kehidupan, tuan-tuan, ya. Inilah yang memandu kehidupan kita, tuan-tuan. Sirah adalah syarah, sirah adalah interpretasi, adalah tafsir, ya, kepada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi, tuan-tuan. Sebab pendetilan dalam sirah, dan sirah mengatur, ya, apa kita panggil, ya, dia ada time sequence, dia ada chronological order dia, tuan-tuan. Baru kita tahu mana dulu, mana kemudian, tidak bercampur aduk, ya. Dalam kitab sirah tak cerita perang Uhud dulu, tak, mesti perang Badar dulu, baru perang Uhud, baru perang Khandaq dan seterusnya, ya. Jadi ada stages dia, Nabi, daripada Nabi lahir, ya, sebelum Nabi lahir berlaku peristiwa tentera bergajah, ya, Ashabul Fil. Kemudian Nabi lahir, Nabi kanak-kanak, Nabi remaja, Nabi dewasa, ya, Nabi berdakwah, Nabi hijrah,
sampailah Nabi wafat tuan-tuan. Ya. Jadi dia ada time sequence, ada chronological order yang memudahkan kita untuk faham. Sebab Quran tidak disusun mengikut kronologi. Sebab Quran bukan kitab sejarah, tapi fakta sejarah. Ya, historical fact, itu terlalu banyak dalam Quran. Ya, yang pendetilannya kita kena baca dalam kitab-kitab sirah, ya, kalau dia berkait dengan Nabi, ataupun kitab-kitab sejarah. Ya, sebagai contoh seperti mana kelas kita hari Rabu, ya, kita buat tadi, ya, siang kita buat encyclopedia of kita panggil, ya, stories of the prophets. Ya, stories of the messengers. Ya, itu cerita Nabi Nuh, Nabi Hud, ya, Nabi Daud dan sebagainya mengikut kitab yang dikarang oleh Al-Hafiz Ibn Katsir. Ya, kena pakai yang reliable. Ya, jadi macam contoh buku kita ni kan, ya, oleh Syekh Muhammad Al-Khudari Beg. Ya, ini hakim mahkamah syariah tuan-tuan. Ni tokoh hebat ni, ya, daripada Mesir, abad kita. Ya, dan kitab beliau ni pula sudah diedit. Itu yang menarik. Jadi hadis-hadisnya, ya, riwayat-riwayat yang ada masalah sudah dibetulkan. Ya, sudah ditokok tambah, ada added value, ya, oleh Syekh Samir Ahmad Al-Attar. Ya, beliau salah seorang daripada kita panggil scholar, ya, dalam bidang hadis di Mesir. Jadi beliau telah bantu untuk add value kepada buku ni. Jadi upgraded buku ni tuan-tuan dari segi kualiti dia. Ya, jadi itu perkara yang kita kena pastikan bila kita rujuk, bila kita baca daripada buku yang betul. Ya, kita baca daripada buku yang reliable. Ya, bukan main baca-baca daripada bahan-bahan yang kadang-kadang tidak berautoriti. Ya, kita kena pastikan. Okey tuan-tuan, ya. Jadi bila kita panggil, ya, bila Allah memberi hidayah, ya, dengan itu Usaid mengucapkan, ya, kalimah syahadatain, ya. Jadi dia mengucap syahadatain, dia pulang mendekati sepupu dia Sa'ad bin Mu'az, ketua tadi. Sa'ad bertanya mengenai apa yang dilakukan oleh As'ad dan Mus'ab. Usaid menjawab, aku mendapati mereka melakukan sesuatu yang tidak merugikan kita. Tak rugi pun. Ya, jadi tak rugi. Ya, it was, ya. Jadi maknanya benda ni manfaat, dia beneficial tuan-tuan. Bukan buang-buang masa dengar-dengar cerita-cerita tak tentu hala, tak. Ya. Maka Sa'ad marah dan pergi mendapatkan As'ad dan Mus'ab dalam keadaan terlalu marah dia. Dia suruh sepupu dia Usaid pergi tengok, menghalang dakwah, ya, yang dibuat oleh As'ad bin Zurarah, ya, oleh Mus'ab bin Umair. Sebaliknya Usaid pula kata apa yang mereka sampaikan tu tidak rugi. Ya, benda tu beneficial pula. Ya, Mus'ab bertindak sebagaimana yang dilakukan kepada Usaid. Minta supaya Sa'ad bin Mu'adh duduk kejap. Ya, bagi saya, ya, give me 2 minutes. Ya, bagi saya bacakan ayat ke apa. Dengan itu Allah memberikan petunjuk kepada Sa'ad bin Mu'adh. Ya, beliau pulang mendapatkan Bani Abdul Ashhal, ya, Bani Abdul Ashhal. Ya, jadi sebahagian menyebut Ashhal bukan Ishhal. Ya, mungkin ada juga lafaz Ishhal, kita tahu sebab dalam bahasa Arab dua-duanya alif sama ada hamzah itu di atas atau di bawah alif. Kalau hamzah di atas alif Ashhal. Tapi kalau hamzah tu di bawah alif kita panggil Ishhal. Ya, jadi kita panggil dia punya apa? Sekejap tuan-tuan. Tak mau, ya. Pastikan ada mesej sekejap tuan-tuan. Kalau ada soalan silakan, ya. Nampak tak ada respon tuan-tuan, ya. Kalau ada soalan silakan. Sambil-sambil kita tunggu soalan, ya. Kalau ada silakan. Takat ni tak ada soalan, ya. Tak ada, ya. Dalam mesej tuan-tuan boleh ni saja, ya. Boleh mesej saja ataupun boleh chatting, ya, through Facebook live kita, ya, ataupun boleh hantar mesej ke handphone ustaz, ya, kalau ada. Tapi nampaknya tak ada lagi tuan-tuan. Jadi balik pada perbincangan kita tadi, ya, kalau kita boleh sebut sekejap. Tuan-tuan, ya, dua orang penting, ya. Sebab tu dalam dakwah tuan-tuan, ya, kita kena identify potential, ya. Jadi orang penting, pemimpin kaum, ya, peniaga, ya, kemudian orang yang ada say dalam masyarakat. Jadi kalaulah mereka ini boleh beriman, menerima dakwah, ya, masuk Islam tuan-tuan, besar, ya,
Sumbangan yang mereka boleh buat kepada Islam sangat besar. Sama ada dari segi ekonomi, dari segi politik, dari segi dakwah dan sebagainya. Ya, cuba tuan-tuan tengok orang hebat lah dalam konteks semasa lah kita kata. Tokoh-tokoh hebat sebagai contoh. Ya, kalau dia menerima Islam, ya, dia ada say, ya, sebab dia pun orang baik. Ya, dia pun banyak buat apa kita panggil social contribution dia. Ya, dia banyak buat dia punya apa kita panggil, ya, dia punya corporate social responsibility-nya, ya, CSR dia. Ya, dia banyak banyak bagi sumbangan terutama dalam keadaan pandemik ni, ya, bantu orang sana, bantu orang sini, orang susah. Ya, kalau dia tu, ya, sometimes kita tengok orang-orang yang bantu ni daripada kalangan Buddhis, ya, daripada Kristian, ya, gereja-gereja pun bantu. Ya, golongan Buddhis ni daripada temple membantu juga, ya, sebab lapar ni dia tidak mengenal agama dan dia tidak mengenal kaum, ya. Waktu lapar tuan-tuan, tak peduli siapa pun, ya. Jadi bantuan tu datang daripada banyak pihak dan orang yang membantu ni daripada kalangan Buddhis, daripada kalangan Kristian, ya, daripada kalangan mana pun kita kata, kalau mereka ni dengan hati yang ikhlas, yang baik, yang tulus kita kata boleh bantu. Kalaulah mereka ni boleh kita dakwahkan, mereka menerima Islam, sudah tentu, ya, impactnya dalam dakwah ni jauh lebih besar, tuan-tuan. Ya, dan sudah tentu, cuba kita bayangkan, ya, Khadijah tu, ya, bila dia menerima Islam, habis seluruh hartanya untuk Islam, tuan-tuan. Uthman kita kata, Abdul Rahman bin Auf, ya, oleh apa kita panggil, ya, oleh sahabat-sahabat Nabi yang lain lah, ya, oleh Suhail sebagai contoh, ya, oleh Suhail bin Safwan bin Umayyah sebagai contoh, ya, ni orang kaya, anak pada Umayyah bin Khalaf, bapaknya menentang Islam, mati dalam perang Badar. Tapi anaknya Safwan bin Umayyah, ya, yang meminjamkan kepada Nabi peralatan senjata perang, ya, dan sebahagian baju besi untuk Nabi dan para sahabat berperang dalam peperangan Hunain. Ya, dia belum masuk Islam pada ketika itu, tapi akhirnya menerima Islam. Kita tengok, ya, dia punya sumbangan dia. Khalid bin Al-Walid bagaimana, Umar bin Al-Khattab, ya, kemudian Ikrimah bin Abi Jahal, ya, yang semuanya asalnya membenci Nabi, ya, even sampai ke peringkat kita kata nak bunuh Nabi, ya, tapi alhamdulillah dengan hidayah daripada Allah, ya, mereka menjadi penyumbang besar, mereka menjadi influencer, tuan-tuan. Ya, kalau istilah kita sekarang kita panggil, ya, social influencer. Ya, memang, ya, mereka boleh mengajak, ya, kaum mereka seperti mana yang berlaku kepada Usaid bin Hudayr dan juga Sa'ad bin Mu'az, ya, mereka adalah pemimpin Aus, ya, jadi mereka boleh mengajak kaum mereka, ya, macam tadi Bani Abdul Ashhal untuk menerima Islam, ya, dan berkata kepada mereka, bagaimana anggapan kamu terhadap diriku di kalangan kamu? Mereka menjawab, ketua kami, ya. Jadi bila Usaid dan bila Sa'ad bin Mu'az cakap, ya, apa tanggapan kamu, apa yang kamu nampak pada kami, ya, kata mereka, ya, ketua kami, anak ketua kami, ya. Sa'ad berkata, lelaki dan perempuan di kalangan kamu tidak boleh bercakap denganku sehinggalah semuanya menganut Islam. Nampak, tuan-tuan? Dia bagi syarat, ya, tak boleh bercakap dah dengan aku, ya. Kalau kamu anggap aku ketua, kamu nak sesuatu, kamu mengharapkan bantuan, jangan bercakap dengan aku, melainkan kamu memeluk Islam. Dengan itu tiada sebuah rumah Bani Abdul Ashhal yang tidak menyahut seruannya. Islam telah tersebar, ya, di rumah-rumah mereka di Madinah, sehingga percakapan sama mereka ialah perbincangan mengenai Islam. Ya, jadi mereka tak bercakap melainkan tentang Islam. Ya, umuruddin, la yatakallamuna illa bi umuriddin. Ya, mereka la yatakallamun, mereka tidak bercakap illa melainkan bi umuriddin, melainkan hal-hal yang berkaitan dengan agama Islam, tuan-tuan. Ya, itu bai'ah yang pertama selesai. Jadi tak ada soalan, tuan-tuan, masih belum ada, ya. Kalau kita panggil, ya, yang dengar kita punya kuliah, kalau tak boleh, mungkin nak chatting ada masalah, ya, boleh hantar mesej saja kepada telefon, ya, kepada WhatsApp saya lah, ya. Mungkin boleh tanya soalan. Saya cek tadi setakat ni tak ada lah, tapi kalau ada nanti boleh maklumkan, ya. Bai'ah Aqabah yang kedua, ya, pada musim haji tahun berikutnya, ramai di kalangan penduduk Madinah yang datang ke Mekah, ya, untuk buat haji, ya, haji mengikut syariat Nabi Allah Ibrahim, sebab haji belum diwahyukan. Haji diwahyukan selepas hijrah Nabi ke Al-Madinah Al-Munawwarah, dan haji diwahyukan, ya, diperintah oleh Allah pada tahun yang ke-9 hijrah. Mana tahun 9 tahun selepas hijrah, tuan-tuan, baru, ya, datang perintah, ya, walillahi 'alan nasi hijjul bait, ya, dan diwajibkan, ya, bagi manusia untuk melakukan haji ke Baitullah. Walillahi 'alan nasi
hajjul bait, ya, apa ni, man istata'a ilaihi sabila, kepada orang yang mampu untuk sampai ke sana. Ya, masa pandemik ni tak ada upaya lah tuan-tuan, tak boleh. Ya, tapi kalau orang yang sudah berada di bumi Mekah, ya, mereka dibenarkan untuk buat haji lah. Kita tak boleh lah tuan-tuan. Ya, tapi macam tadilah, ya, dia tidak menghalang kita untuk mengimarahkan, ya, 10 hari yang paling baik, ya, the best 10 days, ya, apa ni, in the whole year tuan-tuan, ya, setiap tahun daripada 1 Zulhijjah, hari Ahad yang lalu, ya, sampailah kita kata hari Isnin, Selasa, Rabu, ni dah hari keempat Zulhijjah tuan-tuan, ya, sampailah hari ke-9 kita puasa Arafah, ya, dan tuan-tuan boleh pilih puasa pada hari Isnin paling kurang, hari Khamis besok, hari Khamis, dan sudah tentu Isnin depan dah lah kena hari Isnin, kena pula Yaumul Arafah tuan-tuan, ya, yang pahalanya, ya, sehingga sampai ke peringkat dalam hadis disebut, ya, yukaffiru sanah al-madiyah wal baqiyah, ya, dalam hadis daripada Abu Qatadah, ya, disebut dalam kitab Bulughul Maram oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, ya, bahawasanya Nabi bila ditanya su'ila an saum yaumi Arafah, Nabi pernah ditanya tentang kelebihan puasa hari Arafah. Nabi kata yukaffiru as-sanah al-madiyah, puasa satu hari pada 9 hari bulan Zulhijjah, ya, dia akan menghapuskan apa tuan-tuan, as-sanah al-madiyah, ya, dosa-dosa yang telah kita buat, ya, pada tahun yang lepas, sepanjang tahun, ya, diampunkan dosa kita tuan-tuan, ya, dan sudah tentu bila diampunkan dosa, ya, bukan merujuk pada dosa besar lah. Dosa besar al-kabair itu, kena bertaubat, ya, kena betul-betul menyesal, ya, telah melakukan perkara tersebut dan berazam, ya, dengan kuat untuk tidak mengulanginya. Tetapi dosa-dosa yang selain daripada dosa-dosa tersebut, dosa kecil sederhana itu termasuk, ya, dan juga apa ni, as-sanah al-baqiyah, mana sanah al-baqiyah adalah tahun ini, ya, sanah yang masih berbaki, tahun yang masih berbaki, tahun ni lah tuan-tuan, ya, kerana puasa kita pada 9 Zulhijjah, ya, sedangkan Zulhijjah bukan 9, Zulhijjah ada 30 hari. Jadi tahun yang belum berakhir adalah tahun ini, tahun lepas dah berakhir, selesai sampai 30 Zulhijjah, tahun ni baru 9, ya, hari ni baru 4. Jadi kalau kita puasa, Allah ampunkan dosa setakat 9 hari bulan Zulhijjah, ya, sebab dosa yang diampun adalah dosa yang telah lalu, ma taqaddama min zambihi, apa yang terdahulu daripada dosanya. Even sembahyang apa ni, puasa apa ni, siam Ramadan pun diampun dosa yang telah lalu. Man shoma Ramadan, ya, dalam hadis Sahih Bukhari, apa ni, hadis muttafaqun alaihi, sesiapa yang puasa Ramadan kerana iman dan kerana mengharap redha Allah, mengharap keampunannya, ghufira lahu, mudah-mudahan diampunkan baginya dosa, ma taqaddama min zambihi, apa yang terdahulu daripada dosa. Terdahulu maknanya dosa yang telah lepas, ya, yang previous tuan-tuan, ya, yang past, dia bukan future tak, ya, sebab konsep pengampunan daripada Allah kepada manusia biasa, diampun dosa yang telah lalu, ya. Adapun, ya, yang diampun dosa yang telah lalu dulu, kini dan selamanya, itu golongan maksumin. Maksumin adalah golongan siapa tuan-tuan, ya, golongan anbiya war rusul, ya, wal mursalin, nabi-nabi dan rasul, mereka lah maksum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, diampunkan dosanya yang telah lalu dan akan datang. Tapi kita hanya yang telah lalu saja. Jadi yang diampun dosa tahun lepas, the whole year, ya, sepanjang tahun, dan tahun ini sampai 9 hari bulan, kerana belum berakhir lagi tahun ini. Baki 21 hari lagi daripada 10 sampai 30, ya, bila pula? Itu puasa tahun depan lah pula tuan-tuan. Ya, jadi maknanya itulah cara yang diguna pakai kaedah, ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, untuk mengampunkan dosa. Kita ada peluang, ya, puasa hari Arafah, diampun dosa 2 tahun berturut-turut, 2 tahun berturut-turut, tahun lepas dan tahun ni. Takkanlah tahun lepas tahun akan datang. Kalau tahun lepas, last year and next year, itu bukan berturut-turut tuan-tuan. Jadi kena faham hadis tu, ya. Walaupun bahasanya nampak macam tahun ni dan tahun depan, ya, tapi sebenarnya yang lebih tepat tahun lepas dan tahun ini. Sebab tahun ini adalah tahun yang masih berbaki, ya, kerana kita puasa pada 9, belum berakhir 30 Zulhijjah lagi, ya. Itu kena fahamkan. Sebab banyak kita tengok yang kadang-kadang dia keliru dalam memahami hadis ini, ya. Jadi Ustaz selitkan sikit sebab kebetulan kita memang berada pada bulan Zulhijjah, dan peristiwa Bai'ah Al-Aqabah, ya, dan juga Bai'ah Al-Aqabah ni sama ada yang pertama atau kedua, kedua-duanya berlaku pada musim haji, pada bulan Zulhijjah. Sebab ketika Nabi datang, Nabi ziarah mereka di kemah-kemah mereka yang berada di Mina. Ya, sebab Aqabah berada di Mina tuan-tuan. Sebab itu dipanggil Bai'atul Mina. Tak panggil Bai'atul Mina sebab Mina tu luas. Ya, jadi ada Jamratul Aqabah, ya, yang jamrah yang paling besar.
Ya, dipanggil Jamratul Kubra yang paling besar, Jamratul Aqabah yang belakang sekali. Yang mula-mula ya Jamrah Ula, ya Jamrah Wusta, Jamrah Kubra. Yang pertama yang kita baling batu 7 biji, kemudian Wusta 7 biji, yang terakhir 7 biji lagi. Ya, jadi 7 kali 3 apa ni 7 kali 3 21. Ya, kalau 3 hari dia jadi 63. Campur dengan hari yang ke-10, ya hari raya kita melontar pada waktu pagi, ya 7 biji, dia totalnya 70 biji. Totalnya sebab kita melontar selama 4 hari. Ini bagi orang yang buat nafarsani, ya, maknanya dia tidak selepas melontar hari yang ke-12, ya dia tak balik ke Mekah. Ya, dia stay put di Madinah, di Mina, dan esok pada hari 13 dia melontar lagi. Ni tuan-tuan ingat balik bab haji lah. Ya, jangan lupa tuan-tuan, walaupun kita dah buat haji mungkin 10 tahun, 15 tahun yang lalu. Jangan lupalah ya, sebab perkara itu kita akan bawa ya sepanjang hayat kita. Kita nak cerita ke orang, ya kita nak memahami teks dalam hadis, ya dalam Quran, ya dalam kitab sirah dan sebagainya. Jadi kena bawa ilmu tu, jangan ditinggalkan tuan-tuan. Dibawa sentiasa diperhangatkan, dipanaskan ya dalam perbincangan, ya dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya, takkanlah haji dah lepas ya, apa kita panggil past is past, bukan. Ya memang betul lah ya. Tetapi macam tadilah, ilmunya, pengalamannya jangan kita tinggalkan. Ya, kita terus bawa ya dalam perbincangan, kita boleh share dengan orang lain pengalaman kita yang boleh membantu orang lain pula ya. Jadi pada musim haji yang berikut sudah tentulah bulan Zulhijjah, ya di mana di Mina lagi. Ramai di kalangan penduduk Madinah yang datang ya, terdapat ramai musyrikin yang ikut serta. Sebab apa musyrikin ikut serta? Sebab ya mereka juga meyakini mereka ini daripada kalangan golongan hunafa. Hunafa maknanya yang beragama dengan agama Nabi Allah Ibrahim. Walaupun ayat 67 surah Ali Imran Allah dah nafikan. Ya, wa makana minal musyrikin. Ibrahim bukan di kalangan musyrikin. Sebab apa Allah nafikan? Sebab musyrikin juga dakwa, mereka claim bahawasanya mereka juga adalah golongan hunafa. Tak betul kan? Ya, sebab tu Allah nafikan. Jadi mereka juga datang. Ya. Apabila utusan mereka berjumpa dengan baginda Nabi dan berjanji untuk berjumpa di Aqabah pada waktu malam, baginda menyuruh mereka supaya tidak mengejutkan orang yang tidur dan tidak menunggu mereka yang tidak hadir. Sebab kena macam tadilah, kena cepat tuan-tuan, ya, takut disedari oleh golongan musyrikin. Sama ada musyrikin Mekah maupun yang datang daripada Yathrib. Ini kerana apa yang dilakukan itu mestilah tidak diketahui tadi, ya. Dengan itu mereka tidak dapat membatalkan apa yang telah dimeterai oleh Rasulullah dengan muslimin Yathrib golongan Ansar. Tindakan seperti ini sentiasa dilakukan oleh orang Quraisy. Jadi kalau mereka tahu, mereka akan menghalang, mereka pasti akan melakukan sesuatu ya untuk make sure apa yang dibincangkan oleh Nabi, ya, dimeterai oleh Nabi dan orang-orang Mekah Madinah, ya, itu terbatal ataupun terganggu, terjejas. Ya, jadi benda ni tak boleh berlaku. Setelah orang Ansar selesai mengerjakan haji, ya, maknanya mereka sudah melakukan jamarat, ya, selesai. Mereka pergi ke tempat yang dijanjikan tanpa memberitahu kepada musyrikin yang bersama mereka. Ya, mereka mula bergerak selepas berlalunya 1/3 malam. Ya, maknanya 1/3 malam yang pertama. Sebab malam kalau kita bagi 3, ya, dia ada first wanted, ya, middle wanted dengan the last wanted. Ya, 1/3 yang pertama maknanya ya pada waktu isyak lagi, ya, masih waktu isyak. Ya, tapi berakhir 1/3 tu maknanya dah masuk 2/3. Ya, maksudnya the second wanted. Ya, the second wanted, bukan the first wanted, ya, the second wanted of the night. Ya, jadi malam yang kedua tuan-tuan, ya, 1/3 yang kedua. Selepas berlaku 1/3 malam yang pertama. Mereka bergerak seorang demi seorang, kadang-kadang berdua, sehingga bilangan mereka mencapai 73 orang lelaki. 62 orang daripada kabilah Khazraj, 11 daripada Aus. Turut hadir 2 orang perempuan, yakni Nusaibah. Ya, Nusaibah binti Ka'ab, binti, ya, bukan bin, daripada Bani Najjar, dan Asma binti Amru daripada Bani Salimah. Ya, Asma binti Amru. Ya, jadi ni kita panggil 2 orang yang mula-mula, ya, di kalangan perempuan yang berbaiat. Di Aqabah, ya, di Mina, ya, Rasulullah berjumpa mereka. Baginda hanya ditemani oleh bapa saudaranya Al-Abbas. Al-Abbas belum memeluk Islam lagi. Ya, dia belum masuk Islam. Tapi ini, ya, kerana tanggungjawab yang diberikan oleh Abu Talib. Ya, kan kita ingat lagi sebelum
meninggal, ya, Abu Talib telah memberikan tanggungjawab, ya, kepada Hamzah dan juga kepada Abbas, ya, untuk melihat, menjagalah, ya, membantu Nabi, memelihara Nabi daripada gangguan orang-orang Quraisy. Kemudian dia mahu menghadiri seni majlis tersebut untuk memberitahu keyakinan, ya, kepada dirinya. Dia nak yakinkan diri dia bahawasanya memang betul-betul orang Madinah ni, ya, mereka nak jaga Nabi, nak menerima hijrah Nabi, ya. Apabila mereka berkumpul, Al-Abbas memberitahu mereka bahawa anak saudaranya sehingga sekarang masih berada dalam perlindungan kaum. Maknanya, ya, Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, ya, menjaga Nabi. Dengan perlindungan tersebut, tidak ada seorang pun, ya, yang memusuhi dan membenci baginda dapat melakukan sesuatu pada baginda. Jadi tak boleh nak bunuh lah. Dia nak bunuh tak boleh, ya. Sebab segan, ya, dengan keberadaan Bani Hashim, ya, dan Bani Abdul Muttalib ni. Kita tahu, ya, Bani Hashim, Bani Abdul Manaf, maaf, ya, Bani Abdul Manaf, ya. Tapi Bani Abdul Muttalib tu sebab Bani Al-Muttalib, ya. Bani Al-Muttalib. Sebab Al-Muttalib tu adik-beradik dengan Hashim. Ya, dia adik-beradik. Dia adik pada Hashim. Jadi kalau ingat lagi ketika Hashim meninggal, ya, di Palestin semasa berniaga, ya, Rihlat Syita'i Wasaif, pada waktu itu yang menjadi caretaker Mekah, ya, yang yang memangku jawatan Hashim ialah Al-Muttalib, adik dia. Sehinggalah Al-Muttalib pergi ke Yasrib, jumpa dengan Syaibah. Syaibah tu ialah Abdul Muttalib, ya, nanti dibawa balik dan digerum untuk menggantikan tempat ayahnya Hashim, ya. Jadi dia ada Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib, ya. Bani Hashim, Bani Al-Muttalib, bukan Bani Abdul Muttalib, ya, Bani Al-Muttalib, ya. Dua-dua ni adik-beradik, ya. Tapi kedua-dua ni adalah anak kepada Abdul Manaf. Jadi kalau kita sebut Bani Abdul Manaf tak salah lah, ya. Ini kajian kita panggil, ya, genealogi, tuan-tuan. Ini kajian nasab keturunan, ya, yang juga kita jarang tengok, tuan-tuan. Ya, selain daripada persoalan yang berkaitan dengan geografi, ya, dengan dengan budaya Arab, ya, dengan bahasa Arab, juga dengan dengan persoalan yang berkaitan dengan keturunan ni, tuan-tuan, ya. Nasab keturunan ni kurang kita bagi perhatian. Sebab tu bila kita sebut, ya, ramai orang tanya, ya, ustaz-ustaz pun tanya, ya, Al-Abdari tu apa? Al-Abdari tu ialah Abdul Dar. Ya, kita tak dapat, tuan-tuan, sebab kita tak mengkaji, ya, persoalan nasab keturunan, ya. Jadi bila orang kata macam mana Mus'ab bin Umair boleh wajahnya sirah dengan Nabi, dia bukan ada kena mengenal dengan Nabi. Siapa kata, tuan-tuan? Ya, moyang dia, ya, Abdul Dar, adik-beradik dengan Abdul Manaf, moyang Nabi. Second moyang Nabi, ya, itu adalah second moyang Mus'ab tadi. Mus'ab bin Umair, ya, Umair bin Hashim. Hashim datuk dia. Hashim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf first moyang, ya. Abdul Dar second moyang. Second moyang kepada Mus'ab bin Umair adalah second moyang, ya, second moyang Nabi, Abdul Manaf, adik-beradik, ya. Sebab tu tak pelik lah, mereka datang daripada Bani Qusay bin Kilab juga. Sebab tu kalau wajah mereka seirah dengan wajah Nabi, tak pelik, ya, Mus'ab bin Umair sebagai contoh, ya. Jadi tuan-tuan, ya, Abbas nak dengar sendiri. Dengan perlindungan tersebut, tak ada orang berani kacau. Demi melaksanakan tugas tersebut, mereka terpaksa menghadapi kesusahan-kesusahan yang besar. Macam-macam lah. Mereka diboikot 3 tahun zaman Abu Talib jadi ketua Mekah, ya. Kemudian Al-Abbas berkata lagi, sekiranya kamu sanggup melaksanakan apa yang diminta supaya dilaksanakan dan mempertahankan Muhammad daripada kejahatan, ya, orang yang menentangnya, maka kamu mesti bersedia untuk menanggung risikonya. Ada risiko. Memang, tuan-tuan, ya, mesti ada risiko, ya. Sekiranya kamu tidak bersedia untuk melaksanakannya, maka biarkan dia bersama dengan kaum keluarganya, Bani Hashim, Bani Al-Muttalib, Bani Abdul Manaf di sini, ya. Sesungguhnya mereka berada di kedudukan yang mulia dan mampu mempertahankan Muhammad. Juru cakap dan pemimpin mereka ialah Al-Bara', ya, Al-Bara' bin Ma'rur, ya, Al-Bara' bin Ma'rur. Demi Allah, sekiranya di dalam hati kami, ya, terdapat perkara yang selain daripada apa yang kami tuturkan, kami pasti menyebutnya. Tetapi apa yang kami mahu ialah mempertingkatkan penunaian janji, bercakap benar, bersikap benar, ya, dan mengorbankan jiwa demi mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya mereka dah mengesahkan, ya, bahawasanya mereka akan mempertahankan Nabi seperti mana mereka mempertahankan anak isteri mereka. Ketika itu mereka berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambillah
untuk dirimu dan untuk Tuhanmu apa yang kamu suka. Maka Rasulullah bersabda, aku syaratkan untuk Tuhanku agar kamu hanya menyembahnya, tidak syirik. Ya. Untuk diriku pula, aku syaratkan kamu apabila kamu mempertahankan aku sebagaimana aku berhijrah ke tempat kamu nanti. Ya. Nabi dah bagi gambaran dah. Nabi akan hijrah ke sana ikut mereka. Mereka kena pertahankan Nabi seperti mana mereka mempertahankan anak dan isteri mereka. Ya. Abu Al-Haisam berkata, ya Rasulullah, kami mempunyai perjanjian dengan orang-orang lain, maksudnya orang Yahudi dan kabilah-kabilah, ya. Dan kami bersedia untuk membatalkannya, ya. Apabila kami melakukannya dan Allah memberi kemenangan kepada kamu yang membolehkan kamu pulang ke pangkuan kaummu, apakah kamu akan meninggalkan kami? Maknanya dia fikir panjang, tuan-tuan. Ni futuristik sifat dia. Ya, sekarang tak apalah, ya, sebab kaum kamu telah menolak kamu. Tapi nanti kalau Allah bagi kemenangan, ya, kamu dah hijrah ke Madinah, kami tolong, kita sudah mendapat kemenangan. Kaum kamu pun sudah menerima Islam, katalah, ya. Adakah engkau akan pulang kepada kaummu dan meninggalkan kami atau bagaimana? Ya. Jadi mendengar pertanyaan tersebut, Rasulullah tersenyum dan berkata, malah darah dengan darah, kehancuran dengan kehancuran. Maksudnya, apabila kamu menuntut supaya darah ditumpahkan, maka Rasulullah akan melakukan perkara yang sama. Ya. Dan sekiranya kamu meminta supaya darah tidak ditumpahkan, maka Rasulullah juga akan melakukan perkara yang sama. Rasulullah SAW akan hidup sehidup semati dengan mereka. Ya. Dengan itu bai'ah dimulakan. Ia dinamakan bai'ah Aqabah yang kedua. Ya. Yang mula-mula itu tidak ada isu berkaitan dengan peperangan. Ya. Isu berkaitan dengan apa kita panggil military, tak ada. Military matters belum ada lagi. Ya. Yang ada hanya perkara-perkara lain lah. Money matters ada. Ya. Military matters belum lagi, tuan-tuan. Ya, isu apa kita panggil, isu jangan syirik, isu jangan mencuri, ya, itu money matters lah, ya. Isu jangan mencuri, isu jangan bunuh apa ni anak-anak kerana takutkan kemiskinan, ya. Jadi isu-isu yang berkaitan dengan hal tersebut. Tapi isu militeri belum ada lagi, ya. Jadi Nabi sebut, ya, maka Rasulullah akan melakukan perkara yang sama. Rasulullah akan hidup sehidup semati dengan mereka, ya. Dengan itu bai'ah dimulakan, ia dinamakan bai'ah Aqabah yang kedua. Mereka yang hadir berbai'ah dengan Nabi berdasarkan apa yang diminta oleh baginda. Orang pertama yang berbai'ah sudah tentu ketua kampung, As'ad bin Zurarah, Abu Umamah. Ya, Abu Umamah As'ad bin Zurarah. Ada pendapat mengatakan Al-Bara' bin Ma'rur. Jadi ada sedikit perbezaan pendapat di sini. Kemudian dipilih seramai 12 orang, ya, untuk dijadikan sebagai nuqaba. Nuqaba tu plural. Ya, kalau singular kita panggil naqib. Naqib jamaknya nuqaba. Ya. Setiap kaum keluarga ada seorang naqib. 9 orang daripada Khazraj, 3 orang daripada Aus. Ya, mereka ialah Abul Haisam, ya, At-Tayyihan, ya. Abu Haisam At-Tayyihan ni juga hadir masa mula-mula tadi, 12 orang tadi. Ya, dia salah seorang. Asad bin Zurarah pasti. Usaid bin Hudair, ya. Al-Bara' bin Ma'rur, ya. Rafi' bin Malik, ya. Kemudian Sa'ad bin Khaisamah, ya. Sa'ad bin Rabi', Sa'ad bin Ar-Rabi', ni orang kaya Madinah, orang paling kaya Madinah. Yang nanti diukhuwahkan, dipersaudarakan dengan siapa, tuan-tuan, dengan apa ni, Abdul Rahman bin Auf. Ya, Abdul Rahman bin Auf. Sebab Abdul Rahman orang kaya tapi jadi miskin, ya, tapi dia business minded, maka Nabi persaudarakan dengan Sa'ad bin Rabi' yang juga, ya, Sa'ad bin Rabi' juga adalah business person, ya. Jadi businessman juga. Ya, business minded juga, ya. Sesuai lah. Ya, sebab Nabi mengambil kira profession dan kecenderungan, ya, para sahabat. Jadi kita sebagai pemimpin kena tahu profession orang bawahan kita, ya, inclination dia apa? Political inclination, ya. Dia punya business ataupun kita panggil, ya, membantu mereka untuk apa istilahnya, ya, untuk memudahkan, ya, kelangsungan hidup mereka, ya. Mereka nak lestarikan kehidupan macam mana? Kalau yang dipersaudarakan dengan mereka itu, ya, orang yang sama profession, ia akan jadi lebih mudah, ya. Macam tadilah Abdul Rahman dan Sa'ad bin Rabi' tadi. Kemudian Sa'ad bin Ubadah, ya, ni ketua orang Khazraj. Abdullah bin Rawahah, ini seorang penyair, nanti akan syahid dalam perang Mu'tah, tuan-tuan, ya. Abdullah bin Amru, ya, ni Abdullah bin Amru lain, ya. Ubadah bin Samit, bukan Abdullah bin Amru, anak pada Amru bin Al-As, bukan. Ini orang Madinah, ya. Ubadah bin Samit tadi yang kita sebut menjadi qadi, ya, bagi wilayah Baitul Maqdis, Jerusalem. Ya, kemudian Al-Munzir bin Amru,
Ya, Abdullah bin Amru, Al-Munzir bin Amru, Ubadah bin Samit. Baginda bersabda kepada mereka, kamu adalah penjamin dan pemerhati kepada kaum kamu. Sebagaimana jaminan golongan Hawariyun. Hawariyun, ya, ini cerita Nabi Isa. Ya, kita boleh tengok dalam surah Shaf. Ya, jadi bila Nabi tanya, ya, apa ni, man ansari ilallah, siapakah pembantu-pembantu aku? Ya, Ansar juga disemai. Ya, jadi mereka ni Al-Hawariyun. Hawariyun adalah golongan 12 orang lah. The 12 disciples, ya, ataupun the 12 apostles yang kita baca dalam apa ni sejarah, ya, Nabi Isa, ya, semua itulah yang apa kita panggil, ya, yang 12 orang tu. Maknanya daripada Peter, ya, Peter, James, ya, apa ni, John, kemudian kita ada siapa lagi? Kita ada Andrew, ya, kita ada Philip, ya, kita ada Bartholomew, kita ada Matthias, ya, kemudian kita ada James, James lagi, ya. Yang pertama tadi James anak kepada apa ni, Zabidi, ya. Sekarang ni James anak kepada Alphaeus, ya. Kemudian kita ada siapa lagi, ya? Kita ada apa ni, apa, ya, kita Judas Iscariot, ya, kita ada Simon, ya. Jadi ada Thaddeus, ya. Jadi ada 12 orang semua, ya, ada 12, ya. Kita ada apa ni, Peter, kemudian James anak apa ni, apa, Zabidi, ada John anak Zabidi juga, ya. Kita ada siapa tadi, Andrew, ya. Kemudian siapa, Andrew, kita ada Philip, ya. Kita ada kemudian apa lagi, ya, kita ada Philip, kemudian ada apa, kita ada Thomas, ya. Kita ada siapa lagi tadi, ya, apa ni, Matthias, ya. Kemudian ada Bartholomew, ya. Kemudian kita ada James lagi, satu lagi James anak kepada siapa, anak kepada Alphaeus, ya. Kemudian kita ada siapa, ya, Thaddeus, ya. Dan kita ada Simon, dan yang terakhir kita ada Judas Iscariot, ya. Ada 12 semua, ya. Itu cerita-cerita yang apa ni disebut dalam ni lah, ya, dalam kisah berkaitan dengan Hawariyun. Yang nama-nama ni ada perbincangan lah, ya, sebab ni nama-nama English, tuan-tuan, ni English version, ya. Tapi kalau dalam bahasa Arab, ya, Peter kita panggil apa, kita panggil apa ni, Butrus, ya, dalam bahasa Arab Butrus. Seperti mana bekas setiausaha agung bahasa-bahasa besar tu Butrus Ghali, ya, orang Arab, ya, Arab apa ni, Mesir, ya, Egyptian Arab yang beragama Kristian Ortodok, ya. Jadi Butrus bahasa Arabnya, ya. Kalau apa kita panggil, ya, kalau dalam bahasa Spanish kita panggil Pedro, ya. Tapi kalau dalam English version, ya, Bible English, kita panggil Peter. Jadi nama ni sudah tentu ikut, ya, sebab ya kita tahu, ya, dia terjemahkan. Tapi dalam bahasa Arab, walaupun diterjemah bahasa Melayu, kekal, ya. Kalau Quran kata Isa, kita panggil Isa. Kalau Quran panggil Musa, kita panggil Musa. Kita tak tukar, ya. Tapi kalau English, dia jadi Moses, dia jadi Jesus dan sebagainya, ya. Jadi dia ada English version, ya. Jadi yang Ustaz sebut tadi tu, yang Peter, ya, apa ni, James, John, apa, Andrew, ya, kemudian apa ni, Philip, ya, kemudian siapa lagi kita panggil tadi, ya, Matthias, ya, kemudian Judas Iscariot, ya, dan sebagainya. Itu adalah versi English ni, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan boleh baca lah, ya, dalam apa ni, apa kita panggil, ya, literature yang berkait dengan Christianity, kita boleh baca, ya. Tapi dia ada version, ya, agama Islam ni, sebab memang 12 juga, ya. Cuma nama-nama tu ada perbezaan, macam nama apa ni, apa kita panggil, Ashabul Kahfi, ya. Sudah tentu nama-namanya bukan nama Arab, ya, tapi diarabkan, ya, dan juga di Englishkan, kita kata, ya, bila kita baca ni. Okey, selesai, tuan-tuan, ya. Jadi Hawariyun ini memang cerita betul, Quran bersebut, ya. Seperti mana Hawariyun, ya, apa ni, Ansar kepada Nabi Isa alaihissalam, Nabi juga, ya, Nabi sebut, ya, sebagaimana jaminan golongan Hawariyun yang diberikan kepada Nabi Isa alaihissalam, dan aku adalah penjamin kepada kaumku, ya. Untuk tujuan tertentu Allah mahu memberi apa, mahu berita mengenai bai'ah ini diketahui oleh orang musyrikin. Maknanya walaupun Nabi peringkat awal, ya, merancang dengan baik supaya tidak apa kita panggil, tidak sampai ke peringkat orang Quraisy mengetahui, ya. Tetapi macam tadilah, ya, dapat tak, ya, sengaja Allah buat supaya musyrikin akhirnya mengetahui juga. Dengan itu mereka datang dan memasuki kawasan perkemahan orang Ansar. Mereka berkata, wahai orang Khazraj, kami mendapat berita bahawa kamu datang untuk mengambil Muhammad dan kamu berbai'ah dengannya untuk memerangi kamu. Mereka tidak mengakui perkara tersebut, ya. Mereka tak bagi tahu, ya. Sebahagian orang-orang musyrikin yang tidak menghadiri bai'ah
telah bersumpah bahawa tidak ada apa yang mereka lakukan pada malam tersebut. Ya, jadi orang-orang musyrikin ni, contohnya kita kata Abdullah bin Ubay, ya, and the gang kita kata, ya, golongan musyrikin yang nanti jadi munafikin. Ya, mereka mengatakan tak ada apa-apa yang berlaku. Kalau sesuatu berlaku mesti kami tahu. Ya, takkanlah without our knowledge. Ya, sebab mereka pemimpin. Ya. Jadi Abdullah bin Ubay sebagai contoh pemimpin kabilah Khazraj berkata kaumku tidak akan membelakangiku, ya, dalam melakukan perkara tersebut, ya. Jadi maknanya nak bagi tahu bahawasanya dalam bab yang berkaitan dengan apa? Dengan peristiwa ini, ya, sudah tentu, ya, yang berlaku kepada apa ni para sahabat, ya, yang datang daripada Yasrib yang telah berbaiat dengan Nabi tidak diketahui. Ya, cuma mereka tahu, ya, sudah berlaku, orang musyrikin Makkah sudah mengetahui Nabi dah berjumpa dengan mereka, mereka dah offer Nabi. Nabi pun dah offer mereka. Ya, dah ada offer and counter offer dah ada dah, ya. Tapi macam tadilah, ya, tidak diketahui oleh musyrikin sebab mereka tak tahu. Ya, mereka memang tidur, tuan-tuan, ya. Nabi hanya beritahu, kejutkan mereka yang beriman, orang yang memang betul-betul nak berbaiat dengan Nabi. Ya, of course yang tahun lepas 12 orang, tahun ni sudah bertambah. Ya, jadi jumlahnya sudah bertambah dan kita tahu, ya, bahawasanya apa ni jumlahnya ada ketuanya, tuan-tuan, ya, 73 lelaki. Ya, 62 daripada Khazraj, 11 daripada kabilah Aus. Ada 2 perempuan. Ya. Jadi mana 73 lelaki campur 2 perempuan, 75 totalnya. Nabi lantik pula di kalangan apa? Di kalangan nuqaba dia. Ya, nuqaba tu maknanya ketua-ketua jadi. Ya, bagi setiap kabilah tu ada pula, ya, Abul Haisam At-Tayyihan, Asad bin Zurarah, Usaid bin Hudaid, Al-Bara' bin Ma'rur, Rafi' bin Malik, Sa'ad bin Khaisamah, Sa'ad bin Rabi' yang kaya tadi, ya, Sa'ad bin Ubadah ketua orang Aus, ya, kemudian ada Abdullah bin Rawahah penyair, ya, Abdullah bin Amru, Ubadah bin Samit yang jadi qadi tadi di Baitul Maqdis zaman Sayyidina Umar, Al-Munzir, ya, bin Amru, ya. Jadi mereka ni adalah tokoh-tokoh hebatlah. Mereka jadi nuqaba, ya, dan merekalah yang nanti akan menyampaikan Islam, ya, apa ni terus dan menjaga kebajikan dan update, ya, apa yang Nabi sampaikan kepada mereka, mereka akan sampaikan kepada Nabi pula. Itulah, ya, yang boleh kita sebut pada hari ini, tuan-tuan. Nampak tidak ada soalan lagi, nanti saya cek di handphone kalau ada, mana tahu, ya. Kalau ada soalan, ya, kita tengok. Ada soalan, ya. Okey, terima kasih. Soalan surah 2256. Tak ada paksaan dalam Islam, betul? Ya. Jadi apa ni ayat 256 ni ayat selepas ayatul kursi. Ayat kursi 255. Ya, 256 la ikraha fid din, tidak ada paksaan dalam agama. Yang saat paksa kaumnya masuk, ya, masuk otherwise dapat bantuan, tak dikira satu paksaan ke? Ini soalan yang sangat baik, tuan-tuan. Ya, yang pertama kita kena find out, ya, bilakah ayat la ikraha fid din itu turun? Ya, jadi sudah tentu ayat ni ayat madaniyah. Ya, kemungkinan besarlah, ya, ayat madaniyah. La ikraha fid din, ya. Jadi bila ayat ni turun? Sebab peristiwa ni peristiwa Nabi belum hijrah. Peristiwa yang dibuat oleh Sa'ad bin Mu'az, ya, yang seolah-olah memaksa kaum dia. Siapa nak minta bantuan daripada aku, siapa nak minta apa-apa pertolongan daripada aku takkan bercakap dengan dia melainkan dia masuk Islam. Jadi nampak macam ikrah, ya, macam ada coercion, ya, paksaan. Sedangkan kita kata there is no coercion in the religion. Tak ada paksaan orang masuk Islam, ya. We cannot coerce people to embrace Islam, tak boleh. Ya, jadi isunya sekarang ialah kalau ayat ni benar, ayat ni adalah ayat madaniyah, ya. Sudah tentu ayat la ikraha fid din turun selepas Nabi hijrah. Sedangkan peristiwa ni berlaku sebelum Nabi hijrah. Ya, jadi it's a no issue lah. Ya, it's a non issue, ya, tak ada masalah. Sebab memang tak boleh, ya, by Nabi himself, maknanya ayat ni tak turun lagi. Jadi Nabi tak sebut, Nabi tak cerita lagi, ya. So ayat ni tak applicable lah untuk isu ni, ya. Yang kedua, Nabi ajar berdoa, Allahumma ghafirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ini dalam, ya, ini dalam tasyahud akhir. Ya, selepas kita baca apa ni, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Ya, ya Allah, aku mohon perlindungan padamu daripada azab kubur, daripada azab neraka jahanam, ya, daripada fitnah masa hidup dan mati, ya, setelah mati, dan juga fitnah apa ni Masihid Dajjal. Ya, kita boleh baca. Ini adalah doa yang diajar oleh Nabi pada Abu Bakar. Nanti kalau Ustaz boleh detailkan, ya. Allahumma apa antaranya, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu
Ya, Allahumma inni zalamtu nafsi ada. Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ini betul, ya. Doa yang diajar oleh Nabi kepada Abu Bakar As-Siddiq. Bukankah minta Allah ampunkan dosa yang akan datang juga, ya. Jadi macam mana, ya? Jadi kita kena tengok cerita apa kita panggil, ya, cerita para ulama, Imam Nawawi, cerita Ibnu Hajar Asqalani. Jadi maksud diampunkan dosa ataupun dihapuskan dosa itu ialah harap Allah jaga kita, tuan-tuan. Ya, ini memang isu biasa orang tanya. Ya, sebab cuba kita bayang, yang diampunkan dosa yang akan datang siapa? Hanya Nabi dan Rasul saja, tuan-tuan. Ya, jadi yang manusia biasa macam kita hanya boleh minta ampun dosa yang telah lalu. Hadis sahih Bukhari Muslim, sesiapa yang puasa, ya, puasa Ramadan kerana iman, kerana mengharap redha Allah, nescaya Allah ampun dosa yang telah, mudah-mudahan, bukan pasti, ya, mudah-mudahan Allah ampun dosa yang telah lalu. Ada tak kata yang akan datang? Tak ada, tuan-tuan. Tapi kalau kata Imam An-Nawawi, kalau ada macam, ya, Allah ampun dosa, ya, itu adalah pengharapan. Ya, pengharapan saja, ya. Maksudnya, ya, maksud kalau yukafirus sanah al-madiyah, ya, wal muqbilah kita kata. Ya, contoh Allah akan ampun dosa tahun lepas dan tahun akan datang. Ampun dosa tahun akan datang tu, ya, hapus dosa tahun akan datang, maksudnya apa, tuan-tuan? Maksudnya ialah jaga kita. Sebab manusia adalah golongan mahfuz, minal mahfuzin. Dia bukan, ya, maksumin, bukan. Ada beza. Maksum Nabi dan Rasul, selamat daripada dosa dulu, kini dan selamanya. Tapi orang macam kita, ya, orang beriman mudah-mudahan, ya, kita adalah golongan mahfuzin saja, yang tidak selamat daripada dosa, tapi boleh minta Allah jaga kita daripada melakukan dosa. Itu kena tengok apa kita panggil, ya, syarah, ya, yang dibuat oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya syarah, ya, Sahih Muslim. Itu boleh tengok, ya. Kemudian yang keempat, tradisi bai'ah masih dibuat lagi ke sekarang. Bai'ah, ya, memang ada bai'ah, ya, di kalangan kita panggil orang bawahan dengan pemimpin. Kita bai'ah untuk patuh dia lah. Tapi patuh kepada pemimpin ni selagi mereka patuh kepada Allah. Sebab kita ambil dia punya kita panggil kaedah umumnya, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Dalam hadis yang sahih Nabi kata la ta'ata li makhluqin. Tidak ada taat kepada makhluk, manusia atau jin, fi maksiatil khaliq. Ya, ketika mana Allah diingkari, tak boleh, tuan-tuan. Maknanya selagi dia patuh kepada perintah Allah dan Rasul, kita follow dia. Ya, tetapi kalau dia sudah tidak patuh kepada Allah dan Rasul, tak solat, ya, dia buat zalim dan sebagainya, ya, maka tidak ada lagi kewajipan untuk kita taat pada dia. Ya, tetapi kalau dia buat taat, ya, sebab tu ayat di dalam surah Al-Maidah tu kan kita tengok, ya. Maknanya ati'ullah wa ati'ur rasul. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman. Mana ni ayat Madinah juga. Ati'ullah, taatlah kamu kepada Rasul. Wa ati'ur rasul, taat kamu kepada Rasul. Wa ulil amri minkum. Sebelum sebut taat pada Allah, ya, ada ati'u. Sebelum taat pada Rasul ada ati'u. Sebelum taat pada pemimpin, ya, tak ada ati'u, tuan-tuan. Ya, sebab apa? Ya, kerana pemimpin boleh dipatuhi ataupun boleh ditentang. Kerana apa? Ya, kerana dia bergantung sejauh mana pemimpin itu patuh pada perintah Allah dan Rasul. Ya, jadi ada tak bai'ah? Sudah tentu ada bai'ah. Ya, bai'ah untuk mempertahankan Islam, bai'ah untuk mempertahankan negara, ya. Cuma macam tadilah, ya, adakah ia seperti mana yang Nabi, dah tentulah, ya, perkataan bai'ah tu adalah, ya, tapi macam tadilah bai'ah mereka dengan Rasul, ya, tapi bai'ah kita of course dengan Allah dan Rasul, ya. Cuma tidaklah kita bersalam macam Nabi kan, lelaki bersalam, ada musafahah lelaki, perempuan hanya dengan perkataan verbal aja, tapi lelaki physically ada salam, ya. Jadi terima kasih pada soalan, ya, yang dikemukakan. Ustaz dah jawab tiga-tiganya. Mudah-mudahan ada manfaat, tuan-tuan, ya. Yang baik datang pada Allah, kelemahan-kelemahan kita bersama. Mudah-mudahan kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Jadi insya-Allah untuk akan datang, tolong tandakan, ya, kita selesai bai'ah. Sebab tu Ustaz namakan tajuk kita hari ini ialah, ya, ialah bai'ah. Dua-dua kita dah cover. Ya, bai'ah Aqabah al-ula, bai'ah Aqabah as-saniyah. Ya, bai'ah Aqabah, perjanjian taat setia di Aqabah, di Mina, yang pertama dan kedua. InsyaAllah akan datang kita cerita tentang hijrah Nabi, tuan-tuan. Ya, cerita turun Nadwa sampailah, ya, kita masuk kepada hijrah Nabi. So kita tak selesai lagi bab ni, ya. InsyaAllah kita sambung pada muka surat 105 untuk sesi yang akan datang. Ya, yang baik datang pada Allah, kelemahan-kelemahan kita bersama.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuan-tuan, ya. Terus hidupkan 10 Zulhijjah, hari-hari yang terbaik dalam tahun, ya, dalam setahun ini. Dan jangan lupa kemuncaknya ialah pada hari Arafah. Ya, puasa pada hari Arafah akan menghapuskan dosa 2 tahun. Ya, tahun lepas dan tahun ini. Dan tahun ini dipanggil Al-Baqiyah. Sebab apa Allah tak kata diampunkan dosa tahun lepas keseluruhannya dan tahun ini keseluruhan? Ya, sebab kita puasa, ya, pada 9 Zulhijjah, bukan puasa pada 30 Zulhijjah. Kalau 30 Zulhijjah selesai tahun ni. Tapi kalau 9 Zulhijjah baru 9 hari bulan, ada baki 21. Yang Allah hapuskan dosa yang telah lalu, ya, bukan dosa yang akan datang. Kalau ada perkataan dihapuskan dosa akan datang, maknanya kata Imam An-Nawawi, maknanya ialah dijaga supaya tidak terlibat dalam melakukan dosa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.